ده ده من عايز كي ايه ايه بس دا ايه اكا بدايكو اكا مهي ما بدايكا كان غولاي ما غولاي بداي دا جاي دا سدا عندك اكا مكاكا امور باكتا دا هين Ini tumpah, dia tumpah dah. Ni. Okay, look. Mana? Oh, fish. Kita makan fish. Fish ada fish. Okay, let's put it. Makan dulu. Eh, makan buah pula. Makanlah dulu. Minum air lagi. Tak lagi. Makan dulu. Kaki habis. Tak lagi. Makan ubat, makan buah, makan nasi dulu. Habis tu yang hijau tu tak makan. Ambil babat. Nah. Makan ni dulu. Mana boleh makan campur-campur. Lagi pening. Makan ni dulu. Cepat. Loh, saya tak mau ke? Saya lah sedap ke? Apalah kakak.
Tengok tu. Saya tak makan apa ni. Cepat-cepat. Tidur dia. Cepat kan? Kakak nak tidur lah. Kakak ngantuk dah kan? Okay. Cuma tu. Okay, makan cepat lagi habis. Tak mana? Kembah pula. Ah, kembah. Awek. Kenapa makan macam tu? Hei. Ada buat macam tu. Kakak. Hei, kakak ni ambil simbuah ke? Tak marah? Kakak. Dah minum ya. Telan, telan. Nak membuang. Hei. Apa tu?